Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is DAYANA AYUNI RUSAZUZI. My metric number is I191033626. Okay, so today my group will present to you about occupational safety and health, about job safety. We will present to you about job safety at Hospital Kuala Kangsar. Okay, this is our presenter for today. Okay, and this is our table of content. Okay, so I will start for our presentation for today. Okay, I will start with introduction, which is what is a job safety analysis, JSA. Okay, a job safety analysis is a procedure which helps integrate accepted safety and health principles and practices into a particular task or job operation. In a JSA, each basic step of the job is to identify potential hazard and to recommend the safest way to do the job. Other terms used to describe this procedure are job hazard analysis, JHA, and job hazard breakdown. Okay, so a job safety analysis is some individuals that prefer to expand the analysis into all aspects of the job, not just safety. This will be approach is known as total job analysis. Methodology is based on the idea that safety is an integral part of every job and not a separate entity. And in this document, only health and safety aspect will be considered. The term job and task are commonly used interchangeable to mean a specific word assignment, such as operating a grinder, using a pressurized water exchanger, or changing a flat tire. JSA are not suitable for jobs defined too broadly, for example, such as overhauling an engine, or too narrowly, for example, positioning a car jack. Okay, as we know, JSA is one or two pages of document that outlines the hazard associated with the task on the day it is to be complete and how the task can safely be performed. JSA ni adalah sebuah dokumen ataupun satu aturan yang sangat penting yang perlu ada di dalam sesebuah company tersebut, which is JSA ni akan membantu para pekerja melakukan sebuah pekerjaan atau pekerjaan mereka secara aman dan efisien. So, JSA ni bukan semata-mata untuk mencegah dan melindungi pekerja dari sebarang kemalangan, malah melindungi pekerja dari sebarang kemalangan yang boleh berlaku. Ia juga membantu menghalang daripada berlakunya kerosakan-kerosakan alatan dan peralatan yang diguna pakai semasa bekerja lah. So, JSA ni dia tertumpu kepada sebuah identifikasi, which is bahaya and pengendalian bahaya, which we call hazard and hazard breakdown tadi yang ada saya sebutkan. So, perkara ini berhubung dengan pekerja, tugas yang perlu dilakukan, pekerjaan yang mereka lakukan, peralatan kerja serta persekitaran tempat bekerja juga. So, bila kita sebagai pekerja telah dijelaskan tentang hazard, bahaya dan juga apa yang perlu kita elakkan, secara umumnya yang kita gelar sebagai job safety analysis ni. So, kita mestilah sebagai seorang pekerja, kita mestilah mengambil langkah berjaga-jaga untuk meminimalkan lagi risiko bahaya tersebut. Malah kita seharusnya menghilangkan secara terus risiko-risiko bahaya yang boleh terjadi di dalam persekitaran tempat bekerja kita. Okay, next, I will continue to benefit of doing a JSA. Initial benefit from developing a JSA will become clear in the preparation stage. The analysis process may identify previously undetected hazard and increase the job knowledge of those participating. Safety and health awareness is raised, communication between workers and supervisor are improved, and acceptance of safe work procedure is promoted. So, this is other four benefit of doing a JSA, which is the first one is meet safety standard, improve communication, JSA forms teach the new employee, and the last one is prevent hazardous condition. Okay, so what are the benefit of doing a job safety analysis?
One of the method used in this example is to observe a worker actually perform the job. The major advantages of this method include that it does not rely on individual memory and that observing or performing the process prompts the hazard. For infrequently performed or new jobs, observation may not be practical. One approaches is to have a group of experienced worker and supervisor complete the analysis through discussion. And advantages of this method is that more people are involved in a wider base of experience and promoting a more ready acceptance of the resulting work procedure. Members of the health and safety committees must also participate in these processes. So, kenapa JSA ni sangat penting? Pada masa kini, di dalam negara kita, di Malaysia ini, telah terdapat terlalu banyak sangat-sangat kes-kes kemalangan yang melibatkan kematian di kawasan tempat kerja. Senang cakap, di tempat kerja, untuk masa kini, terlalu banyak berlaku kemalangan-kemalangan yang mengakibatkan kematian, kemalangan-kemalangan jiwa yang mengakibatkan kecederaan-kecederaan yang sangat berat dan sebagainya. So, bila berlakunya banyak kemalangan-kemalangan jiwa sama ada melibatkan nyawa ataupun tidak di tempat kerja, hal ini dah tentu sudah pastinya akan menjejaskan serta memburukkan lagi reputasi serta persepsi sesebuah syarikat tersebut. Dan dalam tidak sengaja juga, isu ini mampu memberikan impak yang lumayan besar terhadap produktiviti dan keuntungan syarikat tersebut. So, apabila JSA ni telah ditubuhkan dan dibuat untuk sesebuah syarikat tersebut, maka keselamatan dan kesihatan para pekerja di tempat kerja akan menjadi lebih baik dan terjaga. Hal ini juga secara tidak langsung memberikan kesan positif kepada syarikat apabila keselamatan, kesihatan serta kebajikan pekerja terjamin. So, setiap produktiviti syarikat akan sentiasa meningkat, akan menjadi lebih meningkat, maka keuntungan syarikat juga akan bertambah dari masa ke semasa. Assalamualaikum to Madam Atika. My name is NURNATASHA BADRI. My maintain number is I11103662. I will continue to talk about the basic stage to conducting JSA. First of all is selecting the job. There are few factors that need to consider when we are selecting the job. First of all is accident frequency and severity, potential for several injuries and illness, new established job, modified job, and infrequently performed job. So as we can see at the picture, I will take as example the precaution of wet floor. So when we do the cleaning floor, we need to put the sign caution wet floor to avoid from people to trip or fall. And also beside that, we need to know what the consequences that will happen when we are not pay attention to the job that we are doing. For example, like cleaning the floor, we need to know if we don't see we not alert with surrounding, people can trip with the equipment cleaning floor, and it can lead to the injuries to the person. And it also that selain daripada itu, bila kita dalam keadaan keadaan fokus, kita tak sedangkan sekeliling, kita tahu ada orang lain yang tak perasan keberadaan caution dekat kawasan tu. Jadi boleh jadi orang yang lalu dekat situ tersepak bekas mop air tu. Air pun tumpah. Bila air tumpah, jatuh, dia akan jadi satu kerja tambahan untuk pekerja cleaner tu untuk cuci bahagian yang tumpah tu. Yang kedua adalah breaking into the basic step. Untuk step ni, kita akan pecahkan
hazard tu kepada 3 pecahan, iaitu sequence of event, potential accident and preventive measure. Dekat dalam pecahan ni kita akan rekodkan setiap hazard yang boleh terjadi dekat satu tempat tu. Contoh dekat hospital kita boleh nampak dekat parking lot, dekat toilet, dekat ward, dekat waiting area. Kat situ banyak boleh berlakunya hazard. Contohnya macam lantai licin, lepas tu kerusi rosak dekat waiting area, parking lot, security untuk elakkan daripada berlaku kemalangan kecil, kemalangan ringan ataupun kanak-kanak lari. Jadi bila kita buat pecahan ni, kita akan nampak hazard tu secara detail. So bila kita point out kan segala hazard yang berlaku, kita tak akan miss every single hazard yang berlaku. Jadi the reason untuk kita buat ni adalah untuk kita elakkan daripada berlakunya hazard ni, dan juga untuk reducekan kemalangan yang berlaku dekat tempat kejadian. Yang ketiga adalah identify the potential hazard. Bila kita dah discover, kita dah identify location hazard yang akan berlaku, kita kena ada this kind of thought that bila kita buat kerja kat satu area tu, ataupun kita letak satu facilities kat situ, akan ada possibility tak untuk objek tu cederakan orang ataupun berlakunya kemalangan kat situ. Contohnya bila ada kerja-kerja nak bersihkan lantai, akan ada punya baldi air kat situ. Walaupun dah ada sign precaution wet floor tu, boleh jadi je orang tak perasan ataupun orang nak cepat tergesa-gesa. Jadi boleh jadi dia terlalu kat situ dan masih licin, masih basah, terjatuh. Bila terjatuh, apa yang akan berlaku, akan ada kemungkinan untuk dia sakit di bahagian belakang, bahagian punggung ataupun bahagian kepala. Contoh lain kita boleh nampak dekat toilet. Dekat toilet tu kita boleh nampak bila adanya kebocoran sinki. Jadi akan ada limpahan air dekat lantai dan akan berlakunya slippery kat situ dan boleh jadi jatuh, dan akan ada berlaku cedera dekat bahagian badan dan juga belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Puteri NURNATASHA binti HAKIMI and my matric number is I19103657. Okay, today I'm going to continue our presentation with the topic job system analysis in hospital. Okay, my subtopic is the first one is to determine preventive measure. Determine preventive measure is the most important reason for taking preventive action to avoid incident that injure and damage people or property. This way you can protect your employee and asset to keep your company running smoothly. Okay, in this subtopic, they have 4 ways to determine preventive measure or hazard. The first one is eliminate the hazard. Second is contain the hazard. Third is revise work procedure, and last one is reduce the exposure. Okay, first one is eliminate the hazard. Elimination is the most effective measure. This technique should be used to eliminate the hazard. Okay, how to eliminate the hazard is by choose a different process, modify an existing process, substitute with less hazardous product, improve environment, or modify or change equipment or tools. Okay, untuk tajuk kami di bawah hospital, sebagai contoh, di dalam hospital kita ada waiting area. Situation ni dalam waiting area, di mana dalam waiting area ni terdapat banyak hazard. Sebagai contoh, kita ambil kursi menunggu dalam okay, how to eliminate the hazard dekat waiting area tu. Let's say lah, kerusi yang disediakan oleh pihak hospital tu
dia sudah lama ataupun sudah berkondisi tidak berapa baik. Jadi how to eliminate the hazard by change the chair. Okey, caranya adalah dengan menukar kerusi yang baru. Pihak hospital perlu menukar kerusi yang baru. Itu cara yang paling sepatutnya dilakukanlah jika ada kerosakan pada kerusi tersebut, yang mana tidak memberi kesan jika ada pengguna yang menggunakan kerusi tersebut. Okey, kedua, contain the hazard. If the hazard cannot be eliminate, content may be prevent by using enclosure, machine guard, worker booth or similar device. Okey, sebagai contoh, seperti di kawasan waiting area juga di hospital, kita bukan sekadar kerusi sahaja sebagai hazard. Lantai yang licin juga merupakan salah satu hazard yang mana ia tak boleh di-eliminate. Tapi cara untuk prevent hazard berlaku dekat kawasan situ adalah dengan meletakkan papan tanda awas lantai licin, dapat mengelakkan daripada berlakunya kemalangan di kawasan tersebut lah, dengan cara pengguna boleh jatuh apabila melalui kawasan tersebut. Jika meletakkan tanda awas lantai licin, mungkin pengguna akan lebih berhati-hati ketika melalui kawasan tersebut. Okey, yang ketiga adalah revised work procedure, which is consideration might be given to modified, which are hazardous, changing the sequence or step, or adding additional step. Okey, sebagai contoh di kawasan tempat menunggu patient tu, waiting area, ada kerusi yang tidak berapa bagus. Jadi untuk revive work procedure, mungkin daripada kerusi yang digunakan tu adalah kerusi kayu atau kerusi plastik yang lebih mudah rosak, pihak hospital boleh juga menukarkan kepada kerusi yang besi. Jadi dia mengambil masa yang lebih lama sikit untuk rosak ataupun rosaklah, broken the chair. Okay, the last one is reduce the exposure. Okay, cara untuk reduce the exposure ni dengan cara kerusi yang disediakan di dalam waiting area tu perlulah diubah. Jika kerusi tu mengalami kerosakan yang agak serius, perlulah diubah di tempat yang lebih terpencil agar customer yang masuk tidak rasa macam untuk duduk di kursi tersebut, tidak memilih untuk duduk di kursi tersebut, dan lebih memilih untuk duduk di kerusi yang lebih mudah untuk diakses lah di tempat menunggu tersebut. Jadi itu adalah 4 cara to determine preventive measure. Now we go to the next subtopic, which is identify hazard at the location. Hazard identification is part of the process used to evaluate if any particular situation, item, things, etc. might have potential to cause harm. Identify potential hazard. The job analyze make use question is like, can anybody park, get caught, or in between object? Can the worker slip, trip, or fall? Is there any danger from falling object? Okey, sebagai contoh yang saya sediakan dalam location hospital, di mana di kawasan waiting area juga kita ada kawasan di waiting area kita letakkan banyak kerusi untuk patient untuk tunggu. Jadi can anybody get caught or in or between object. Jadi di kawasan tersebut kita tengok kerusi tersebut ada hazard dia, ada kerosakan tak dekat kerusi tersebut yang boleh menyebabkan orang tersangkut ke, ataupun orang mungkin akan terjatuh daripada kerusi yang tidak berkondisi dengan baik itu. Okey. Selain itu dalam toilet juga banyak hazard yang boleh dapati, seperti lantai licin, air tersumbat dan macam-macam lagi. Jadi dengan adanya hazard, kita boleh identify hazard dekat kawasan itu dengan lihat jika lantai licin, staff hospital mungkin boleh meletakkan signboard wet floor, caution wet floor. Jadi mereka akan lebih berhati-hati dekat dengan kawasan tersebut. Kalau untuk yang seterusnya dalam parking lot, hazard yang boleh dapati di parking lot adalah
kekurangan tempat parking yang menyebabkan orang akan susah untuk masuk ke hospital lah. Jika kawasan parking tu kurang, hazard yang dapat dilihat kat situ, mungkin orang akan park kereta mereka di luar kawasan hospital, dan mungkin akan berlaku lebih banyak masalah lah jika park di luar hospital. Mungkin akan menjadi kesesakan di jalan raya, kawasan jalan raya BINTI sempit. Itu antara hazard yang berlaku di parking lot. Okey, yang terakhir adalah ward ataupun emergency room. Okey, dalam ward dan emergency room, kita boleh lihat hazard yang mendapati dalam kawasan tersebut adalah persekitaran yang mungkin tidak bersih, seperti mungkin curtain yang mereka gunakan untuk mencuci pesakit yang tidak dibuang secara betul. Mungkin bersepah di atas lantai, tidak dibuang dengan betul lah. Jadi itu antara hazard yang berada di dalam ward atau emergency room. Okay, the last one is form for job safety analysis worksheet. They have 6 situation that I have put in here, which is the first one is emergency room or ward, second is ICU ward, third is waiting area, fourth consultation room, fifth toilet, and last one is parking lot. Okay, untuk dalam emergency room atau ward, apa hazard yang kita boleh jumpa dalam tempat ini adalah medical equipment not enough or broken, not enough patient bed, and slippery floor. Yang mana jika kita tidak ketidakcukupan medical equipment ni, ataupun barang yang medical tu rosak, dia akan memberi kesusahan lah kepada doktor dan pesakit tersebut lah untuk menjalani rawatannya. Selain itu, not enough patient bed, yang mana pesakit kena tunggu untuk dirawat lah kalau tidak cukup katil untuk mereka stay dalam hospital tu. Yang terakhir adalah slippery floor, which is lantai yang licin. Selalu dalam emergency room atau ward ni memang lantainya agak licin lah, selalunya tempat orang keluar masuk, jadi lantainya agak licin. Okey, cara untuk prevent benda ni adalah kalau dengan medical equipment ni mungkin akan perlu ditambah ataupun ditukar. Yang mana yang rosak perlu ditukar, yang mana yang tidak cukup perlu dicukupkan untuk kemudahan patient and doktor lah untuk hospital tersebut. And not enough patient bed, maybe pihak hospital perlu menambah lagi patient bed untuk kemudahan pesakit-pesakit yang lain. And slippery floor, cara untuk memprevent benda ni adalah dengan perlulah meletakkan papan tanda awas lantai licin untuk mengelakkan sebarang perkara yang tidak diingini berlaku. Okey, di dalam ICU, next is dalam ICU ward, which is dirty and slippery floor. Okey, dirty kat sini boleh lihat dalam bahagian mungkin sepatutnya pihak hospital, staff hospital perlu membersihkan kawasan ICU ward ni dengan lebih kerap selepas selepas habis operation tu, terus kena ada pembersihan semula kawasan tersebut, kena bersihkan. Sebab ICU ward ni kan tempat yang sangat penting dan tempat untuk menjalani operasi pembedahan. Jadi perlulah meningkatkan tahap kebersihan di kawasan tersebut lah. Dan slippery floor, macam biasa dalam ward mesti akan slippery. Jadi perlu membuatkan lantai tu lebih slippery floor. Jadi perlulah meletakkan caution lah untuk mengelakkan sebarang benda yang tadi ingini berlaku. Okay, next is waiting area, which is broken and damaged chair, slippery floor, and not enough space. Okay, dekat sini kita nampak ada broken and damaged chair, which is boleh berlaku, hazard kat sini boleh berlaku dengan banyak lah. Jadi pihak hospital perlulah untuk menukar semula, mengganti semula yang baru peralatan-peralatan yang kondisinya tidak boleh digunakan lagi. And slippery floor, okay, staff hospital perlulah meletakkan sign
board awas lantai licin tersebut lah. And not enough space. Kalau macam not enough space ni, mungkin pihak hospital perlu menyediakan extra places dekat tempat yang lain, yang mana patient boleh duduk sementara menunggu giliran mereka. Tidak perlulah patient akan berdiri di kawasan-kawasan situlah, supaya dapat mengelakkan benda-benda yang tidak diingini lah. Okay, next is construction room, which is broken equipment and dirty. Okay, next is toilet, slippery floor, toilet bowl damage, leak and clog. Okay, dekat toilet ni kita nampak banyak sangat hazard, yang mana selalunya dalam toilet ni lah yang paling licin lah, slippery floor, yang mana orang basuh tangan boleh percik-percik air dekat lantai. Jadi lantai akan menjadi licin. Jadi akan sekiranya tidak mahu menyebabkan perkara tidak diingini berlaku, mereka perlulah kerap kali melihat sama ada lantai di dalam tandas licin, ataupun jika licin perlulah diletakkan signboard awas lantai licin. Okay, next toilet bowl damage, which is sangat tidak elok lah jika toilet bowl itu rosak, akan menyebabkan insiden yang akan berlaku di dalam tandas lah jika kita masih menggunakan toilet bowl yang rosak itu. Next, leak and clog, which is tandas tersumbat lah. Tandas tersumbat yang kita tahu boleh menyebabkan pencemaran bau, which is tidak menyenangkan pengguna-pengguna tandas tersebut. Okay, last one is parking lot, which is not enough space, full and crowded, away from entrance and a lot of pothole. Okay, dalam parking lot ni, hazard kita boleh nampak ni adalah not enough space, which is semua orang yang datang dekat hospital susah untuk dapat parking. Jadi mereka lebih suka untuk parking dekat luar daripada hospital supaya mudah mereka masuk ke hospital lah. Jadi ini akan menyebabkan hazard akan berlaku lah jika mereka parking dekat tempat yang sepatutnya tidak diparking lah. Full and crowded. Lepas tu away from entrance, which is tempat parking yang disediakan oleh pihak hospital tu jauh daripada tempat masuk, yang mana menyukarkan untuk pesakit yang dalam keadaan emergency, dalam kecemasan, untuk masuk dengan lebih cepat lah jika parking area tu jauh. And then dekat parking lot juga kita nampak hazard yang kita boleh nampak dekat parking lot adalah pothole, yang mana jalan-jalan yang tidak diturap dengan baik, ataupun jalan situ sudah rosak tapi tidak diselenggara lah. Jadi akan berlaku hazard dekat situ, akan berlaku mungkin kerosakan kenderaan tersebut, tayar kenderaan tersebut akan rosak atau sesuatu yang lain. Jadi pihak hospital perlulah menyelenggara tempat tersebut lah untuk mengelakkan kemalangan yang tidak ingin berlaku. Okay, itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay, for the conclusion, job safety analysis JSA is a process to identify and assess potential hazard. The suggesting additional control or measure that could be implemented to further reduce the risk of injury. To ensure the recommended control are implemented and maintained. And last but not least, it can help the hospital remains worker visiting facilities as their first priority.